Anaklah. Aku bin Nabi Isa bin Maryam berkata, wahai Bani Israel, sesungguhnya aku diutuskan oleh Allah menjadi Rasul kepada kamu untuk menyatakan apa yang ada dalam kitab Taurat yang ada di hadapan kamu, di hadapanku, dan untuk memberi berita gembira berkenaan kelahiran seorang Rasul sepah aku yang bernama Ahmad, orang yang paling terpuji, iaitulah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menunjukkan bahawa kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisytiharkan sebelum daripada zahirnya, dan Allah Taala memilih Nabi Ibrahim alaihi salam untuk menghantar putranya Ismail di bumi Mekah daripada zuriatnya lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bagaimana seseorang itu boleh mencela, mengejek dan mempersenda batang tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apabila seseorang yang pada awalnya mengucap dua kalimah syahadah, tiba-tiba dia mempersendakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermakna dia mempermain-mainkan dua kalimah syahadah dia. Mengejek-ngejek. Bahkan bergurau pun tidak boleh. Tidak dibenarkan bergurau dalam perkara yang berkait dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak dekat orang kita kerana jahil, dia bergurau berkenaan Nabi SAW. Tidak boleh bergurau, tidak boleh. Mesti bersungguh dalam perkara Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mestilah dengan bersungguh, tidak boleh main-main. Tak boleh mempersenda, tak boleh bergurau dalam perkara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak kenal orang Melayu kita suka bergurau. Kadang-kadang bak Nabi pun bergurau juga. Tidak boleh. Tapi dilakukan dengan sahunya, dengan pengetahuannya, maka batal imannya. Kalau berlaku dengan jahilnya, berdosa, hendaklah dia bertaubat pada Allah Ta'ala. Begitu juga tidak boleh mengingkari perkara-perkara yang diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perkara yang akan datang seperti tanda-tanda hampirnya kiamat. Seperti perkara alam barzakh, berlakunya fitnah kubur. Perkara yang berkait dengan manusia dihidupkan semula. Perkara perhimpunan manusia di padang mahsyar, dihisab amalan, ditimbang amalan, dimasukkan ke syurga orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal yang soleh, dimasukkan ke neraka orang-orang yang durhaka dan orang-orang yang kafir, dan lain-lain lagi daripada perkara yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perkara yang gaib, yang berkait dengan jin, yang berkait dengan syaitan. Walaupun syaitan itu jahat, perkara gaib, kita wajib percaya adanya syaitan dan iblis, dan percaya jahatnya syaitan dan iblis ini. Percaya kepada adanya makhluk jin, walaupun kita tak nampak, kerana perkara itu diberitahu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi perkara malaikat, makhluk yang sangat mulia dan baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu